Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini aku ada request daripada viewers yang mana dia tanyalah tentang macam mana cara-cara kita nak tukar bearing daripada bearing standard kepada high speed bearing bagi Abu Garcia Black Max. Okey, ini Abu Garcia Black Max yang aku custom hari tu. Kali ini aku nak tunjukkan macam mana cara kita nak tukar dia punya bearing. Okay, sebab bearing yang dia datang ni adalah bearing yang standard, yang biasa je. Tapi pertama kali sebelum kita tukar bearing, kita kena tahu dulu tujuan kita. Mengapa kita nak tukar bearing tu, dan jenis apa yang kita nak pakai. Okay, biasanya tujuan lah untuk kita nak tukar bearing adalah untuk gantikan semula lah bearing bagi setengah hari yang harganya tak mahal. Jadi dia beri kepada kita bearing yang biasa sahaja. Jadi bearing yang biasa sahaja ni memang agak sedikit cepat terkesan dengan air masin. Kalau kita tak jaga elok-elok dia, memang akan menyebabkan kita punya bearing jam lah. Okay, dan tujuan yang kedua untuk kita tukar bearing ni adalah untuk ability untuk caster, supaya boleh membuat longkas dengan less effort lah, dengan balingan yang agak bersahaja, tapi boleh membuat balingan yang jauh. Dan lagi satu tujuannya yang ketiga adalah untuk kita menggunakan lure-lure yang ringan. Kalau kita menggunakan bearing yang biasa, dia agak sedikit berat, dan kalau kita nak menggunakan lure yang ringan, jadi kita boleh menukar bearing kepada high speed bearing. Pasal high speed bearing ni adalah dia punya friction dia tu agak sedikit rendah, jadi mudah untuk dia berputar, dan kita sesuai untuk menggunakan lure yang ringan. Lepas tu lagi satu tujuan dia adalah untuk kita smooth reeling lah. Bila kita casting dan kita akan retrieve, kita akan rasa lebih licin, lebih smooth apabila kita casting. Okey, BC bearing ni adalah ada dua. Kebiasaannya 2 atau 3. Okey, bagi untuk Abu Garcia Black Max ni, dia ada bearing kat dalam side cover, side plate. Dia ada bearing dekat dia punya spool, dan ada satu bearing lagi untuk spool tension knob. Okey, kalau kita tengok dekat kita punya reel, okey, dua bearing ni, yang bearing dekat spool dan juga bearing dekat side plate. Okey, ini adalah kebiasaan reel menggunakan dua bearing ni supaya dapat support kita punya spool. Ada setengah tu dia pakai satu bearing saja dekat spool ataupun dekat side plate. Tapi kira itu adalah untuk reel yang kadang-kadang kita tengok dia punya bearing dia ada dua, atau dia punya spec lah kan, ada dua, ataupun kadang setengah hari ada satu. Jadi dia menggunakan dua bearing sahaja. Ada setengah tu banyak bearing. Biasanya kalau banyak bearing untuk spool lah, ada dekat side plate, ada dekat spool, dan juga dekat spool tension knob. Okey, jadi kita tengok dia punya bearing dululah. Kita bagi bearing punya jenis-jenis bearing. Jenis-jenis bearing ni dia ada tiga jenis lah. Jenis open, jenis shielded, dan juga jenis seal. Okey, kalau yang jenis open bearing ni kita boleh nampak dia punya bearing-bearing dia, tapi jarang lah aku rasa BC menggunakan jenis open punya bearing. Tapi jenis open punya bearing ni dia punya friction dia kurang, jadi dia punya putaran dia lebih pantas. Tapi satu masalah dia mudah terhakis lah dengan air masin kalau kita tak cuci. Kalau kita cuci pun mungkin hayat dia pun taklah panjang seperti mana shielded bearing. Okey, yang kedua adalah shielded bearing. Shielded bearing adalah bearing yang standard lah, yang kita duk pakai tu kan. Yang kita pakai tu adalah shielded bearing, yang jenis selalu yang kebanyakan kita pakai. Aku bagi contoh mana aku punya bearing sekejap. Okey, nanti aku akan tunjukkan lah yang shielded bearing tu. Ada bearing yang standard lah, yang mana kita buka macam ni lah. Ni shielded bearing lah. Tapi shielded bearing ni ada berbagai-bagai jenis kualiti. Kalau macam yang ini adalah shielded bearing yang biasa.
dia bolehlah mencegah sedikit kemasukan air masin directly kepada kita punya ball bearing. Dan ada juga yang jenis rubber seal. Rubber seal ni adalah untuk most protection lah. Kebanyakannya bearing yang seal bearing ni memang agak sedikit mahal lah. Okey, kita tengok ceramic bearing pula. Okey, ceramic bearing ada dua jenis, iaitu hybrid bearing dan juga full ceramic bearing. Hybrid bearing ni adalah dia punya casing dia. Casing untuk bearing ni adalah daripada stainless steel dan dia punya bearing menggunakan ceramic. Okey. Okey, kita tunjuk yang aku ada tukar dah aku punya bearing untuk Komodo ni, Okuma Komodo. Sebab dulu Okuma Komodo aku ni pernah terendam, jatuh ke dalam laut dalam dan terendam lebih kurang dalam 2 jam Jadi bila dah terendam tu aku nak mendapatkan dia balik agak sukar, sebab dia memang dah terus satu rod memang dah jatuh terus masuk dalam laut. Jadi aku terpaksa casting perlahan-perlahan supaya dapat tangkap balik aku punya rod sekali dengan mesin lah. Kira aku punya jodoh dengan Komodo ni panjang lah, kira aku dapat jumpa dia balik. Okey, kalau kita macam ni, ini adalah yang kalau kita tengok selalu dalam yang orang pakai lah. Dia ada satu cover kat luar ni, dan kat luar ni adalah stainless steel. Okey, yang ini adalah hybrid bearing. Kalau full ceramic bearing, dia casing luar adalah ceramic dan dia punya bearing dalam dan juga dia punya yang pegang bearing tu pun juga ceramic. Jadi memang totally ceramic lah, tak ada komponen yang lain. Jadi kita kena tahu dulu ceramic bearing ni apa kelebihan dia dulu. Kelebihan ceramic bearing ni adalah ceramic bearing adalah tidak akan terhakis, tidak mudah terhakis lah. Jadi ceramic bearing ni memang akan tahan lama. Dan lagi satu, ceramic bearing ni dia tak perlu lubricant. Dia adalah semata-mata bearing sahaja. Dan dia ceramic bearing ni kelebihan dia lagi adalah dia punya kadar putaran dia adalah lebih laju daripada stainless steel bearing. Dan juga lagi satu, dia menambah baik kita punya casting distance, iaitu sejauh lebih kurang, kalau daripada segi apa yang saya terbaca lah di Google, lebih kurang dalam 15% ke 21% distance lebih daripada bearing biasa. Dan juga ceramic bearing ni dia tak conduct heat, dia susah untuk panas. Jadi bila susah panas maksudnya dia susah untuk sangkut jam apa semua. Tapi kalau macam kita memancing ni, kita tidaklah boleh sampai panas sangat kita punya bearing sampai jam kan. Ini adalah kelebihan yang aku ceritakan sebagai kalau sekiranya kita menggunakan ceramic bearing. Itu sahaja yang boleh aku ceritakan tentang kelebihan ceramic bearing. Tapi cuma dalam ceramic bearing ni, kita cara penjagaan dia lah, kita kena basuh dengan dengan air tawar apabila lepas kita guna. Dan kita jangan gunakan WD-40 Kalau untuk bearing-bearing kita ni, kita tak boleh gunakan WD-40 sebab WD-40 ni dia solvent, dia bukannya lubricant. Jadi setengah orang dia tak faham, dia akan menggunakan WD-40 sebab WD-40 ni dia akan menghakis kita punya minyak-minyak yang grease Sebab macam kita punya bearing yang standard ni, dia ada grease. Kalau kita spray WD-40, dia akan attack kita punya grease tu, dia akan hakis, dia akan buang kita punya grease. Lepas tu kita punya bearing akan lebih cepat karat. Jadi kalau kita guna WD-40, make sure WD-40 tu kita dah terpaksa lap sampai hingga kering lah. Lepas tu baru kita ganti balik dengan bearing yang baru, dengan grease yang baru. Okey, jadi sekarang ni aku akan ceritakan macam mana aku nak tukar bearing untuk Black Mag ni. Aku tak ada sampel bearing, jadi aku just tunjukkan macam mana cara nak tukar dia. Dan ada calculation yang kita kena tahu macam mana kita nak kira kita punya bearing punya size. Kita tak boleh beli sesuka hati, kita kena ada replace kita punya size. Okey, kita tunjukkan dulu bearing. Okey, untuk Bogasia Black Mag, dia menggunakan 3 bearing yang support pada kita punya spool. Okey, tujuan dia memang adalah apabila kita nak tukar ceramic bearing, kita kena tahu
bahagian mana yang mempengaruhi kadar putaran kita punya spool. Okey, bagi sesetengah reel yang ada dua, so jadi kita just tukar untuk side plate dan juga dekat spool. Tapi ada sesetengah reel yang menggunakan tiga. Okey, yang mana dia support dekat sebelah sini, bearing sini, support sebelah sini dan juga support dekat sebelah sini. Okey, jadi apabila bearing yang directly contact dengan kita punya spool punya mechanism, itulah yang perlu kita tukar sekiranya kita nak menukar ceramic bearing. Kalau tukar dua pun okey je, tapi kurang efektif sebab masih ada satu bearing lagi yang memberi friction, memberi rintangan pada kita punya spool. Okey, aku tunjukkan cara macam mana nak buka kita punya bearing. Okey, yang tool yang kita perlu untuk buka bearing pada reel, yang mula-mula aku pakai ni lah, tweezer, dan juga ni spool bearing remover lah. Ini untuk remove kita punya bearing pada spool. Okey, sekejap aku pusing dulu. Sebab ni aku pasang sebelah terbalik untuk tekan dia masuk. Okey, okey, bearing utama. Lagi satu punya bearing ada dekat dalam kita punya spool tension knob. Okey, ada 3 bearing . Jadi cara kita nak tukar dia, okey, yang pertama, yang paling mudah sekali dekat sini . Okey, kita perlu hati-hati untuk kita buka dia punya C-clip ni, sebab dia spring, jadi dia mudah untuk tercabut. Okey, kita letak itu dan kita keluarkan bearing. Okey, dia satu bearing. Okey, yang kedua, yang ini pun sama, dia ada C-clip, jadi perlu berhati-hati. Okey, nombor satu, nombor dua. Okey, kita keluarkan bearing. Dan lagi satu, yang kalau untuk spool kita perlu menggunakan tools. Kalau kita tak ada tools, kita boleh menggunakan plier tapi untuk kita tekan dia kan. Tapi satu masalah dia akan menyebabkan kita punya mungkin kita punya pin ni akan calak sikit . Jadi pin ni kalau kita tengok betul-betul nampak sama je atas dengan bawah, tapi sebenarnya dia ada kecil dan besar. Jadi kecil dan besar tu, okey, yang ni yang kecil, sebelah kecil, ini sebelah besar. Jadi kita perlu tekan sebelah kecil supaya sebelah atas ni akan terkeluar. Jadi kita kena gunakan tools yang bersesuaian lah. Kalau kita tak pakai tools ni memang sedikit susah. Okey, kita just masukkan ke dalam dia punya bahagian ni dan kita make sure dia punya tempat tekan tu berada betul-betul dekat atas kita punya bearing, atas kita punya pin, dan kita boleh mula menekan lah kita punya ni bagi keluar. Okey, kalau kita ada tool ni mudah bila kita tekan ni, kita tekan sampai habis. Okey, nampak dia punya ni dah keluar kan. Okey, jadi bila dah keluar tu mudah untuk kita. Okey, kat sini ada dalam tu, ni dah hati-hatilah gunakan dia. Okey, dan kemudian baru kita boleh remove kita punya bearing. Okey, itulah cara dia macam mana kita nak tukar bearing pada Abu Garcia Black Max. Selepas tu kita akan replace balik kita punya ni, dan aku akan tunjukkan macam mana kita nak measure bearing. Kita nak beli bearing yang macam mana, berapa calculation dia, macam mana kita nak ukur bearing punya panggil size lah supaya kalau kita beli, kita tak tersilap beli. Okey, seterusnya aku akan tunjukkan macam mana kita nak measure kita punya bearing. Okey, aku ada benda ni. Ini aku beli kedai RM2 jadi ini untuk kita ukur kita punya bearing. Okey, bearing ni ukuran dia ada 3 lah, iaitu ukuran dalaman dia, diameter luar dia, dan juga lebar dia.
Okey, macam yang ini ya, bearing untuk spool bearing. Okey, spool bearing kita ukur diameter dalam dia. Okey, diameter dalam dia adalah 5. Okey, kita 5. Lepas tu kita kena ukur diameter luar dia. Diameter luar dia adalah 11 kali 11, dan kemudian dia punya lebar dia. Lebar dia adalah 4. Okey, ini adalah untuk kita punya spool bearing. Okey, aku tulis kat sini spool bearing. Sebab kalau kita beli online, kita perlu tahulah macam mana kita nak ukur bearing. Jangan beli sesuka hati ya, sebab dia tak sama setiap ni. Okey, ini, yang ni adalah side plate punya bearing. Jadi agak sedikit kecil. Okey, kita ukur kat sini lebih kurang dalam 3 mm. Okey, kita ukur sekali dia tengok. Kalau ikut kat luar macam ni, kita kena make sure betul-betul lah. Okey, memang 3 mm. 3 kali, okey, dia diameter besar adalah 10, dan dia punya lebar dia adalah 4. Okey, yang ni adalah untuk spool. Yang ini adalah untuk spool tension. Okey, seterusnya ini adalah untuk kita punya side plate. So diameter dalam adalah lebih kurang dalam 3 juga. 3. Dia punya diameter luar dia adalah 10, dan dia punya lebar dia adalah 4. Okey, ini adalah side plate nya. Okey, itulah cara kita nak measure bearing. Jadi kalau kita nak beli bearing online, kita just tengok ni, ini 5 kali 11 kali 4, lepas tu 3 kali 10 kali 4, dan 3 kali 10 kali 4. Okey, lepas tu buat belian online, dah sampai tu pun pasang balik. Okey, macam bearing ni aku tak tukar, masih lagi bearing yang standard. Jadi apabila bearing yang standard ni, agak sedikit cepat rosak lah. Kalau yang jenis murah ni, kalau macam Abu Garcia yang lebih high end sikit, dia menggunakan HPCR, high performance corrosion resistant. Okey, HPCR bearing. Jadi itu bearing tu memang tahan lah. Dia punya seal dia cantik sikit, tapi memang sebab itulah harga dia agak sedikit mahal untuk real yang menggunakan HPCR bearing. Okey, macam Shimano dia menggunakan SARB bearing. Dia setiap brand tu memang ada dia punya nama dia sendiri lah, tapi dia punya function dia memang adalah untuk seal kita punya bearing daripada cepat rosak. Jadi penjagaan penting lah. Macam aku menggunakan selepas aku menggunakan Bantam oil daripada Shimano. Okey, ni Bantam oil. Yang ni aku beli Curado DC. Jadi masa kalau aku guna je, aku just lepas aku cuci, aku akan apply sedikit lah. Sedikit saja, tak perlu banyak. Sebenarnya titik macam tu pun dah cukup. Jadi okey, kita boleh mula memasang balik semula kita punya bearing. Okey, kita pasang kita punya spool dululah. Okey, kita pasang spool last sekali. Kita pasang ini side plate dulu. Bearing dia tak ada orientation lah. Sebelah mana pun adalah sama. Dia tak ada orientation. Kalau kita pakai ceramic bearing ataupun hybrid bearing pun tak ada orientation juga. Just boleh masuk je. Okey, ini si clip dia. Kita berhati-hati lah, janganlah hilangkan. Kalau kita nak masukkan ni, kita kena make sure
buat dengan berhati-hati. Kalau tidak, hilang si klip ni, alah, bukan senang nak cari replace barang-barang macam ni, barang kecil kan. Okey, masukkan dia sampai dia bunyi klip. Kalau tak bunyi klip tu mungkin slot dia tak masuk. So just check balik. Tu make sure dia masuk ada longkang dia tu. Make sure dia masuk dalam longkang tu, tekan elok. Okey. Okey, bila dah masuk ni, ini dah siap satu punya bearing. Sama juga dekat kita punya spool tension punya bearing. Jadi spool tension punya bearing, okey, kita masukkan. Tak ada orientation ya, pasang je. Cuma just nak make sure kita punya spool tension kita ni okey, pasang. Ada longkang kat situ kan, longkang kecil je dalam tu. Kalau hampa buka, aku nak tunjuk kat sini, tak, hampa tak nampak lah. Tapi kalau drill hampa sendiri masa hampa buka tu, boleh perasan lah. Okey. Okey, dah masuk semua. Dia ada klip, bunyi klip tu. Okey. So dah masuk semua, spool tension semua dah masuk. Jadi ni kita punya spool punya cover, spool tension knob. Spool tension knob. Okey, just pasang balik. Okey, siap lah kat situ. Dan yang payahnya yang ini je lah, kita punya spool punya bearing. Okey, just masukkan balik dalam tu. Dan ni kita punya ni lah. Kalau cara dia macam ni, kita masukkan kat atas tu. Make sure orientation. Kalau yang kat belah mana kita buka dia, sebab dia ada besar dan kecil. Jadi make sure kalau ambil marker lah, tanda kan, supaya kita tahu yang kecil masuk ikut sebelah sini, yang besar masuk ikut sebelah sini ya. Okey. Kita masukkan pin dalam tu dan kita menggunakan kita punya tool lah. Okey, kita pusing sebelah sini. Ni untuk tekan balik masuk kita punya pin lah. Okey, just masukkan ke dalam kita punya, kita masuk sebelah sini supaya kita boleh, sebelah tu kita boleh budget lah berapa banyak. Okey, masukkan sebelah tu. Make sure lubang bawah tu ada bertepatan dengan lubang bawah ni supaya kita punya pin boleh keluar. Dan kita just pusing masuk. Pusing masuk dan okey, kejap, kita kena bagi make sure dia betul-betul tepat lah ke atas kita punya pin. Kalau tidak nanti kita akan merosakkan kita punya pin. Itu lagi kacau. Okey, just pusing perlahan-perlahan sehingga center di antara kedua-dua belah kita punya spool. Okey, pusing masuk. Okey, make sure dia center sebelah sana dengan sebelah sini. Okey, ni macam ni dah masuk. So siap lah kita punya replacement bearing. Acah-acah je lah, sebab aku tak tukar video punya bearing. Jadi dia aku tunjukkan macam mana caranya sahaja. Okey, lepas tu boleh pasang balik dan set cover kita. Okey, jadi siap kita punya replacement. Kalau kita pasang yang tadi untuk spool bearing tu tak center, akan memberi kesan jugalah pada kita punya kat dalam tu, dia punya gear kat dalam sebab dia pegang kita punya spool kedua-dua belah ni. Jadi masa kayuhan kita tu, kalau boleh kita nak center lah supaya tidak berlaku perbezaan force bagi kita punya bearing, kita punya spool. Okey, lepas tu kita just pasang balik. Okey, dan siap kita punya ni. Jadi kepada sesiapa yang nak try menggunakan bearing yang lain untuk penggantian Abu Qasiyah Black Matte punya bearing, bolehlah menggunakan aku punya cara ni lah. Bukan aku punya cara lah, semua cara tukar bearing adalah sama. Okey, ini cara aku tunjukkan cara memudahkan kita punya cara penukaran bearing. Okey, yang paling penting sekali lah, kalau kita nak beli online punya bearing, kalau kita pergi ke kedai mungkin kita boleh bawa sampel bearing tu. Tapi kalau kita pergi beli secara online, sekarang ni kan ramai beli secara online je. Jadi inilah cara untuk kita measure kita punya bearing supaya kita tak tersilap beli. Kalau kita tersilap beli, rugi. Kalau kita nak ganti balik, kita nak beli balik ataupun kita nak return dan nak ni, kita mengambil masa yang panjang. Jadi make sure kita punya kiraan bearing kita betul, and then baru kita beli supaya tak tersilap
Jadi harapnya dapatlah membantu serba sedikit kepada sesiapa yang nak menukar bearing. Bukan, dia punya konsep dia sama je bagi setiap BC, sama je. BC mana pun sama. Yang kebiasaannya memang dua bearing lah untuk sebelah kita punya spool, ada sebelah kiri dan kanan, dan juga kita punya spool tension knob. Bearing-bearing yang lain yang tu tak perlu tukar, sebab yang itu adalah bearing yang tidak mempengaruhi kita punya speed untuk kita punya spool. Jadi penukaran bearing seramik ni adalah, kita kena faham konsep dia adalah untuk spool. Jadi tak perlulah tukar seramik bearing dekat dalam ni ke dekat tempat-tempat yang lain lah yang tidak berkaitan dengan spool. Jadi untuk spool sahaja, kalau nak buat penukaran bearing, harus kita faham lah kat situ. Kalau beli juga yang lain tu agak merugikan sedikit pasal dia punya efek dia tu kita nak pada spool, bukannya pada kita punya reel. Melainkan kalau bearing yang kat dalam mesin kita ni semua dah rosak, bolehlah kita beli untuk ganti. Tapi tak sesuai lah untuk yang dalam ni kita pakai ceramic bearing, pasal ceramic bearing kita nak untuk RPM yang tinggi, rotation yang laju kan. Jadi tak perlulah. Contohnya macam dekat kita punya handle ni, kan kita ada knob kat sini, dalam ni ada bearing. Jadi kalau apa gunanya kita tukar ceramic bearing kat sini kan, jadi tak perlulah. Jadi ceramic bearing just cukup untuk spool sahaja. Okey, baik, sekian saja daripada aku. Harapnya dapat memberi sedikit manfaat lah kepada caster-caster yang teringin nak tukar bearing lah. Bagi aku, cuma bagi pendapat aku lah, untuk bearing sesetengah reel yang dah datang dengan kualiti yang baik, seperti Abu Kasir yang aku katakan tadi, dia datang dengan HPCR bearing, dan Shimano dia datang dengan SARB bearing, itu adalah bearing yang dah terbaik sangat dah. Jadi aku tak suggest lah untuk orang tukar, pasal bearing yang dia bagi tu sebenarnya bearing tu yang lebih mahal lagi aku rasa, berbanding dengan ceramic bearing yang kita beli tu kan. Dan ceramic bearing pun hybrid punya murah sedikit, sebab aku ingat dalam below than RM30 lah, bawah daripada RM30. Dan kalau full ceramic bearing lebih kurang dalam bawah daripada RM50. Jadi kalau kita tukar tu, kita agak sedikit merugikan lah. Melainkan lah kita punya bearing memang dah rosak dah, so aku memang cadangkan boleh lah. Sebab kalau kita nak beli HPCR bearing mungkin kita susah nak dapat kan. Jadi yang dalam online kita just ada yang hybrid bearing ataupun full ceramic bearing. Okey, sekian saja daripada aku. Diharapkan dapat membantu hampa yang mana yang teringin rasa nak tukar daripada ceramic bearing. Okey, tahu apa tujuan dia, baru, dan juga jenis-jenis kita nak pakai, dan apa kelebihan yang kita nak pada kita punya reel, baru kita buat penukaran bearing. Okey, sekian saja. Ni untuk kali keberapa dah, sekian saja ni. Okey, sekian saja daripada aku. Terima kasih banyak-banyak sebab menonton. Assalamualaikum.